Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zahir Asna. Ah, ha, hari ini saya nak kongsikan dengan korang semua kisah seram lagi eh hari Jumaat malam Sabtu ni kalau macam minggu lepas. Saya dah sharekan dengan korang kisah seram yang berlaku dekat asrama saya masa saya form 4 dulu yang terjadi kepada Jepak, bukan nama sebenar eh. Kalau korang tak tengok lagi, korang boleh tengok video yang lepas. Tapi kalau korang dah tengok, terima kasih banyak-banyak saya ucapkan. Kali ni, saya nak kongsi dengan korang semua satu kisah seram tentang seorang pekerja ni yang katanya dia merupakan pekerja-pekerja yang bahagian tender untuk dapatkan projek. Kontraktor lah kot mungkin kita dapat katakan dia ni. So, dia hantarkan cerita kepada saya macam mana dia menggunakan ikhtiar-ikhtiar dia tapi dengan cara yang agak tidak benar untuk mendapatkan projek dia satu masa dahulu. Tapi macam biasa, sebelum kita mulakan cerita kita, jangan lupa untuk tekan like, subscribe and hit bell notification supaya korang tak ketinggalan video-video daripada Zahir Asna di masa yang akan datang. So jom, kita mulakan cerita kita tentang seorang berada yang saya letak nama dia bukan nama sebenar adalah Aiman. Aiman ni kata, Zahir, Aku ni merupakan salah seorang pekerja yang bekerja dalam bahagian untuk mendapatkan tender-tender untuk buat projek. Jadi Zahir, sejujurnya aku bagi tahu kau, bila kita berada dalam bidang tender-tender untuk dapatkan projek ni, bukan senang untuk kita dapatkan projek. Melainkan, engkau ada kabel-kabel engkau sendiri. Engkau kenal ramai orang, engkau tahu siapa orang-orang atas yang menguruskan projek tu. Kalau tak, agak struggle lah untuk engkau dapatkan projek. Itu apa yang aku fikir dulu-dulu sebelum aku terlibat dengan apa yang terjadi dalam diri aku ni Zahir. So pada awal-awal kerja -awal aku nak dapatkan projek ni memang agak susah lah Zahir. Sampailah satu hari ni ada seorang kenalan aku bagi tahu dekat aku. Katanya ada seorang pak cik ni yang boleh tolong aku untuk dapatkan projek. Bila aku dengar kawan aku cakap macam tu aku fikir yang oh pak cik ni orang-orang bernama ke? Pak cik ni datuk-datuk ke? Dah ada projek besar ke? Tapi kawan aku kata, Man, bukan datuk-datuk biasa yang aku nak bagi kat kau ni, man. Tok yang aku nak bagi kat kau ni, man. Tok Awang. Bukan nama sebenar. Eh? Macam mana Tok Awang boleh tolong aku? Tok Awang ni uruskan projek apa? Projek besar apa yang dia uruskan? Aku tanya kat kawan aku. Kawan aku cakap, Tok Awang ni, man, projek kecil ke? Projek besar ke? Projek rahsia ke? Projek yang terdedah ke? Engkau nak apa? Engkau minta dengan dia. Kalau kau mampu bayar, insya Allah kau mampu dapat. Insya Allah dia kata dengan kat aku saya. So aku pun ikhtiar nakkan projek, nakkan duit. Siapa tak nak? Aku pun ikut kawan aku ni pergi ke satu kawasan. Rumah dia dekat dalam-dalam kampung macam tu. Rumah dia bila aku sampai, aku tengok daripada luar, tak adalah setup dia seram kan. Ada lampu merah, ada lilin banyak-banyak kat luar tak. Rumah Tok Awang ni biasa-biasa je. Rumah Tok Awang ni macam kebanyakan orang. So aku sampai dengan kawan aku, kawan aku pun panggil. Tok Awang? Oh, Tok Awang. Tok Awang keluar daripada rumah dia, sahut panggilan kawan aku. "Ya, yeah, ada apa?" "Oh, kau ke Rashid?" "Nak apa hari ni?" Rashid bagi tahu kat Tok Awang. "Tok Awang, saya bawa datang kawan saya hari ni Tok Awang. Kawan saya ni katanya nak projek, nak tender." Tok Awang boleh tolong tak? Huh. Apa je yang aku tak boleh tolong Rashid? Banyak mana dah kau minta tolong aku? Kata Tok Awang pada Rashid. Jadi Tok Awang pun tanya. Nama diberi siapa? Aiman tu. Nama saya Aiman. Apa yang kau nak tender apa? Aku pun cerita dekat Tok Awang. Tok, saya ni menguruskan projek macam ni, macam ni, macam ni. And saya ni nak projek macam ni, macam ni, macam ni. So, Atuk boleh tolong ke? Tapi Atuk bagi tahu kau awal man. Harga untuk apa yang kau nak ni bukan murah. Mahal sikit lah. RM2,000 ada kan? Aku pun cakap ke Atuk, tu, RM2,000 tu banyak Atuk. Tapi saya boleh cuba cari Atuk. Kalau perlu pinjam, saya pinjam dulu mana-mana. Tapi confirm eh, Atuk boleh tolong saya? Boleh man. Macam ni lah man. Kau tunggu jap. Atuk tu pun buatlah ritual-ritual yang dia perlu buat. Dia ambil satu uncang yang warna kuning. Dalam tu, aku pun tak tahu apa ada. So uncang tu, dia baca-baca, dia lalukan atas asap macam tu kan, letak kemian dan sebagainya. And then dia pun bagi dekat aku. Atuk cakap, "Man, kau pakai man apa yang atuk bagi ni, jangan sesekali kau tanggalkan. Jangan sesekali kau buang. Selagi mana benda ni ada dengan kau, kalau kau pergi mana-mana projek, kau boleh dapat. Aku pun cubalah. Orang kata ikhtiar, ikhtiar. Walaupun masa tu dalam akaun tak banyak. Tapi dua 2000 tu aku ada lah untuk bayar kat atuk ni. Aku pun bayar dan aku ambil tangkal yang atuk bagi tu. Syarat dia senang je. Jangan buka. So aku pakai. And aku pakai bila aku pergi tender sana, aku pergi projek sini. Semua yang aku pergi boleh dikatakan aku dapat aku taklah tamak kan. Aku dah dapat satu, aku handle lah satu-satu. Tapi, projek-projek besar lah masa tu yang aku dapat. Dan bila aku dapat, orang-orang yang berurusan dengan aku pun seakan-akan senang. Aku jumpa orang tu orang ni senang, aku jumpa orang tu orang ni senang. Pekerja-pekerja yang aku kena handle semua senang. Tak ada yang susah sejak daripada aku pakai tangkal tu. Hari berganti hari, berganti hari, berganti hari. Yang nak dijadikan cerita, duit aku banyak Bila dah dapat projek sana, projek sini, akulah ada banyak harta. Aku dah ada banyak duit. Aku dah boleh beli rumah Aku dah boleh beli kereta Tapi Bila dah ada kereta Bila dah ada rumah Aku nak pengisi rumah tu Aku nak cari teman Aku mula cari pasangan Duit dah ada Aku cari je lah Siapa-siapa yang aku suka And aku kawin lah Macam tu lah Aku fikir macam tu kan So aku pun mula Kenal-kenal dengan perempuan And ada seorang perempuan ni Memang cantik Memang lawak Dia ni nak dikatakan baik Taklah baik sangat nak dikatakan jahat tu memang tak lah. Takkan aku nak pilih orang yang jahat untuk jadi pasangan hidup aku kan. Takkan aku nak pilih orang yang tak apa-apa untuk jadi ibu pada anak-anak aku. So dia ni boleh dikatakan agama dia agak bagus lah. Solat lima waktu, mengaji Quran pandai. Betul. Walaupun aku ni tak adalah bagus sangat. Tapi kau nak cek pasangan of course. Aku nak cek yang elok. Aku jumpa dengan seorang perempuan ni. Aku kenal-kenal-kenal. Nama dia panggil lah Aminah. Dan akhirnya Aminah ni Kawin dengan aku Bila aku dah kahwin dengan si Aminah ni Malam pertama dia Malam pertama Aku Dengan Aminah ni Kita orang tidur sama-sama lah. Tapi aku takut Sebab aku Ada tangkal yang tak pernah aku buka Kau nanti kalau Aminah ni tanya Nak jawab macam mana kan So aku berfikir-fikir Akhirnya Malam pertama pernikahan tu Aku tanggalkan aku punya tangkal aku simpan dalam almari dan aku tidur dengan Amina. No query lah bila aku tak pakai tangkal. Dia tengok aku biasa je. Tapi bila nak pergi kerja, aku akan ambil tangkal tu, aku pakai. Macam biasa. Tapi cut it lah. Bila kita buat benda jahat ni, isteri kita macam, -macam mana pun, dia ada satu firasat. Dia boleh tahu yang kita ni ada benda tak kena dengan kita. Jadi, satu hari ni, dia perasan yang aku pakai tangkal, aku tak sempat nak buka. So, bergaduh lah. Bergaduh punya bergaduh punya bergaduh. Macam-macam lah yang dia cakap. Dia katalah, yang tangkal-tangkal ni tak bagus. Tangkal-tangkal ni benda yang tak baik. Benda haram. Aku cakap kat dia, aku tahu. Aku tahu. Tapi, ini apa yang dah bagi. Apa yang aku dapat selama ni. Projek lah, kereta lah, rumah lah. Semua dengan sebab apa yang aku pakai ni. Takkan aku nak tinggalkan macam tu je. Masa inilah Aminah cakap. Bang, pilih bang. Abang nak angkal ke? Abang nak saya. Aku buntu Zahir, aku buntu. Tapi masa tu aku tak mampu berfikir dengan waras. Aku pun cabut tangkal. Tak daripada hari aku cabut tangkal tu Zahir. Macam-macam yang berlaku. Dekat projek aku, ada je yang tak kena. And aku bagi tahu kau lah eh. Dalam menguruskan sesebuah projek ni, safety tu benda yang paling penting. Bila safety kau problem, sakit kepala. And masalah tentang safety ni berlaku dekat projek-projek yang aku handle. Ada aje lah orang yang ditimpa kemalangan. Ada pekerja yang kena itulah. Ada pekerja yang kena ni lah. Sampai masa tu saya, tender-tender yang aku handle, problem. And sebahagian tender aku ditarik balik. Aku takut saya, aku takut. Tak tahu nak buat apa. So aku decide. Pergi balik rumah Tok Awang. Bila aku pergi rumah Tok Awang, aku cerita kat Tok Awang. Sekian, sekian, sekian. Tok Awang kata, kau ni dah langgar pantang kau patutnya tak tanggal tanggalkan kau punya tangkal. Kenapa kau tanggal? Aku cerita lah bini aku marah bini dan sebagainya. Tok Awang cakap, kau kenal bini kau dulu ke? Kau kenal tangkal dulu? Kalau bukan sebab tangkal yang kau pakai, kalau bukan sebab kau ada duit, kau ada kereta, kau ada rumah, kau ingat bini kau nak kan kau? Aku tersentak dah Betul juga apa yang Tok Awang cakap ni. Habis tutup, boleh tolong saya tak? Lah. Tok kata, aku boleh tolong. Tapi harga dia kali ni lagi mahal. RM10,000. Wah, RM10,000. Mahal juga. Ah. Tapi aku ada duit. Aku cakap kat atuk, boleh atuk. Tolong je lah mana yang mampu. Atuk tu pun bagi aku satu bekas kaca kecil zai. Dalam bekas kaca tu adalah macam pasir-pasir yang aku tak tahu tanah ke apa. Atuk tu cakap, kali ni syarat dia sama. Tanggal ni kau pakai... Jangan buka. Kalau kau buka, apa-apa jadi, Tok tak tanggung. So, aku pun pakai. Bila dah pakai, aku balik rumah. Bila balik rumah tu, aku pun borak-borak dengan isteri aku macam biasa. Tapi, kali ni aku tak boleh buka tangkal tu, Zahir. Aku kena pakai juga. And isteri aku kata, Bang, kan dah first time. Kenapa abang ambil balik benda ni? Aku cakap dekat bini aku. Ini apa yang sebabkan kita mewah. Kalau bukan sebab saya ada kereta, kalau bukan sebab saya banyak duit, kalau bukan sebab saya ada rumah, awak pun tak nak kat saya. Bini aku tersentak lagi Bini aku tersentak. Bini aku perempuan. Bini aku cakap, Abang, ah, Abang pilih, Abang nak tangkal ke, nak hantar saya balik rumah. Uish. Balik rumah mak lah maksud dia kan. Aku tak tahu nak buat apa saya. Aku buntu Aku pun malam tu bertenang sekejap. Aku biar bini aku fikir dulu. Aku duduk kat luar. Dekat sofa. Malam tu aku tidur luar. Esoknya, aku cuba pujuk isteri aku. Ingatkan dia dah tenang tadi. Tapi sayang. Worse come to worse. Dia lagi pusing, pompang-pompang, cakap pasal hukum hakam lah, halal haram lah. Aku dah tak boleh sabar tadi aku cakap kat dia, eh awak jangan nak sembang saya pasal hukum makam lah. Saya tahulah apa masalah semua ni kan. Aku nak marah sangat masa tu Zahir. Dia lagi bising, lagi aku tinggi suara, lagi bising. Aku tak tahu kenapa. Bini aku ni tak pernah macam ni dengan aku. Dia selalu hormat, selalu respect. Mungkin jugalah sebabkan oleh apa yang aku bawa tu, suasana tu jadi panas. And bila aku dah terlalu stres sangat saya, aku tak tahu nak buat apa. Aku hampir-hampir sebenarnya nak berpisah dengan isteri aku masa tu. Tapi aku masihlah pergi sempat berfikir dengan waras. And aku ambil keputusan. Aku keluar rumah Aku naik aku punya motor besar aku Aku nak pergi lepak mamak ya. Aku pun keluar dalam keadaan kepala yang agak-agak serabut tu Zahir Dan dalam keadaan yang kepala aku tak tahu fikirkan apa Ruh hari sana sini aku nak keluar daripada lorong rumah aku tu Tiba-tiba aku sedar Aku telah pun terlibat dengan satu kemalangan Ada satu kereta yang laju Zahir sebab akan aku tak perasan kereta tu masa aku nak keluar lorong, aku dilanggar. Dan aku tak tahu kenapa. Tiba-tiba mata aku kelabu, kelabu, kelabu yang aku dah tak sedar. Bila aku sedar balik, aku dah ada dekat katil hospital. Isteri aku ada Dekat sebelah aku tengah jaga masa tu. Dan perkara pertama yang aku cari saya bila aku sedar adalah tangkal yang aku pakai tu. Botol kaca. Aku cari, cari, cari aku tak jumpa. Aku tengok bini aku, aku tanya. Yang, mana tangkal abang yang? Bini aku cakap bang. Tangkal tu dah pecah bang masih accident. Saya tak tahu dah tangkal tu kat mana. Saya pun tak tahu bang. Tapi bang, tolonglah bang. Lupakan je tangkal tu. And bini aku masa tu setia di sisi aku Zahir. Dalam keadaan aku tak boleh nak buat apa-apa Zahir. Kaki aku ni Zahir, sebelah ni patah Zahir. So, kaki aku sebelah sekarang ni dah agak pendek dari yang sebelah lagi. Tapi bini aku kekal jaga aku sampai aku sihat. Sampailah sekarang setiap kali aku tengok kaki aku sahih, aku akan ingat kejadian yang berlaku dalam hidup aku ni. Dan aku sedar yang kalaulah masa aku tak boleh berfikir tu, aku lepaskan bini aku semata-mata untuk tangkal. Aku rugi besar gila saya. Siapa yang nak jaga aku kalau apa-apa berlaku. Tapi lepas daripada tu aku dah tak main dah benda-benda macam ni. Walaupun projek tu ada. Tapi taklah sehebat dan sebanyak macam mana aku buat benda yang salah dulu. Cumanya rezeki tu datang daripada Allah lah. Kita kena yakin dan percaya. So, kalau korang dengar cerita daripada Aiman ni, Aiman cuma nak bagi tahu yang kalau nak cari rezeki tu usaha dan ikhtiar. Tapi jangan dengan cara yang salah. Terima kasih. Kalau cerita aku ni dikongsikan. So guys, ha, itulah cerita daripada Aiman tentang macam mana dia pakai tangkal untuk dapatkan kerja-kerja dia dulu. Sebabkan saya dekat channel ni, saya tak ada nak explain panjang-panjang sangat pun tidak. Sebab target saya untuk awal-awal ni, kita akan buat video yang durasi dia dalam 10 ke 12 minit saja. So, kalau boleh singkatkan, saya singkatkan kisah dia. Ha, tapi macam itulah lebih kurang. Kalau menurut korang pula lah, pada pendapat korang, apa yang korang rasa tentang cerita si Aiman ni, boleh tinggalkan komen korang dekat bawah. And insyaAllah, minggu depan, saya akan kongsikan lagi kisah seram-kisah seram dengan korang yang saya dapat kumpulkan yang saya dapat cerita-cerita ni untuk jadikan sebagai pengajaran kepada korang ataupun sekadar hiburan. Tidak-tidaknya kalau tak ada pengajaran, kita dengar untuk kita rasa kan apa pengalaman yang orang lain rasa lah kan. Maksudnya macam mana situasi, macam mana seram tu, kita pun tak pernah tahu. So, terima kasih kepada yang dah menonton sampai ke akhir video. Jangan lupa like, subscribe and hit bell notification and comment. Kalau boleh minggu depan korang nak dengar kisah seram pasal apa. Kalau ada, nanti saya kongsikan. Okay? InsyaAllah jumpa lagi di lain hari dan lain waktu akhir kalam dari saya dari Tuhan sekalian Allah assalamualaikum warahmatullahi